Tuhan sentiasa memberi kasih, jadi memberi kasih adalah lebih diberkati daripada menerimanya. Semasa kita masih malaikat di surga, bahkan semasa kita dilemparkan ke bumi ini sebagai pendosa, Tuhan tidak pernah berhenti mengasihi kita. Tuhan menjanjikan berkat besar kepada orang yang berkongsi kasih Tuhan dengan semua orang tanpa syarat, berkongsi berkat yang mereka terima tanpa kos. Apabila kita memberi kemuliaan kepada Tuhan, akhirnya kemuliaan itu akan menjadi milik kita. Kita harus mengukirkan firman dalam hati bahwa tiada ranting yang berbuah tanpa akar dan menjalani kehidupan sambil memuliakan Tuhan. Sumber berkat yang menyertai kita dan membantu kita setiap masa. Apabila kita melihat perkara dengan indah tanpa kebencian dalam hati, kita dapat mencapai kasih yang sempurna. Apabila kita memikirkan Tuhan yang melihat bahkan roh kita yang berdosa dengan indah, tiada sebab untuk membenci saudara-saudari di sebelah kita. Jika kita berusaha untuk melihat saudara-saudari dengan indah, tanpa kebencian dalam hati, kita dapat mencapai kasih yang sempurna. Seperti Abraham menerima berkat yang lebih baik apabila dia rela mengalah kepada anak saudaranya Lot. Kita juga akan lebih diberkati apabila kita rela mengalahkan diri kepada saudara-saudari. Hati untuk mengalah berasal dari hati yang menganggap orang lain lebih daripada diri sendiri. Apabila kita mengalah untuk saudara-saudari kita, Tuhan gembira dengan kita dan memberi kita lebih banyak berkat. Tinggi hati bermaksud mudah tersinggung. Apabila kita memikirkan Tuhan yang memberikan teladan melayani di kedudukan terendah dan berusaha untuk memiliki hati yang rendah menurut ajaran Tuhan,
Kekecewaan mencair seperti salji dan kita dapat bersyukur serta memuji Tuhan. Walaupun orang lain tidak bekerja, marilah bekerja dengan setia tanpa rungutan. Apabila kita bekerja dengan minda sebagai tuan, kita dapat bekerja dengan senang dan gembira. Daripada bimbang sama ada saudara-saudari kita bekerja atau tidak, kita harus memiliki hati yang bersyukur kepada Tuhan kerana mempercayakan pekerjaan Injil yang mulia kepada kita walaupun kita ada kekurangan. Dengan itu, kita dapat bekerja dengan setia, sukacita dan senang. Keangkuhan timbul daripada hati yang penuh rungutan. Apabila kita sentiasa melayani Tuhan dengan kesyukuran, maka keangkuhan dan rungutan akan hilang dan kita akan memiliki sifat rendah hati. Kita harus sentiasa memberi kesyukuran kepada Tuhan yang membantu kita dalam semua situasi dan keadaan. Jika kita sentiasa bersyukur kepada Tuhan, semua keluhan dan keangkuhan dalam hati kita akan hilang dan kita dapat dilahirkan semula dengan sifat rendah hati yang layak memasuki kerajaan syurga. Apabila kita memuji saudara-saudari, pujian itu akan kembali kepada kita. Perkataan adalah seperti gema. Apabila kita memuji orang, pujian akan kembali kepada kita. Apabila kita mengkritik orang, kritikan akan kembali kepada kita. Jika kita memuji dan menggalakkan saudara-saudari, walaupun dalam perkara kecil, pujian itu akan kembali kepada kita pada akhirnya. Seperti mana laut menerima segala kekotoran dan membersihkannya, kita harus memiliki hati yang luas untuk menerima kesilapan saudara-saudari kita. Apakah jenis hati yang seluas lautan? Hati yang menerima kesilapan dan kesalahan saudara-saudari kita serta menyucikan hati mereka dengan selesa. Hati seperti itu tidak mudah marah atau menunjuk-nunjuk, tetapi dengan sikap yang lemah lembut dan rendah hati, ia memahami dan menerima orang lain. Sesiapa yang mahu dipimpin oleh anak domba haruslah menjadi anak domba yang lebih kecil daripada anak domba itu.
Tuhan datang ke bumi ini sebagai anak domba yang menghapuskan dosa dunia dan menjalani hidup berkorban. Apabila kita mempraktikkan firman Ibu, belajarlah dari teladan Tuhan dan menjadi anak domba yang lebih kecil daripada anak domba itu. Kita dapat menjadi umat Tuhan yang akan menerima berkat menjadi imamat diraja di kerajaan surga yang abadi. Pengorbanan diperlukan untuk menjadi bekas yang lebih besar. Tuhan memberi kita masa menderita untuk memberi kita berkat besar pada akhirnya. Jika kita menyadari bahwa pengorbanan ialah proses untuk dimurnikan menjadi bekas yang lebih besar dan sanggup menahannya, Tuhan akan memenuhi bekas kita yang membesar dengan lebih banyak buah dan berkat Roh Kudus. Tuhan datang ke bumi ini untuk melayani. Apabila kita memiliki hati yang ingin saling melayani daripada dilayani, Tuhan akan gembira dengan hati sebegitu. Tuhan memberi kita ajaran untuk melayani satu sama lain. Ia mengandungi kasih Tuhan yang ingin meninggikan kita di surga. Tuhan menunjukkan teladan melayani orang lain di tempat terendah tanpa mahu dilayani. Berkat surgawi disediakan untuk orang yang menyerupai Tuhan dan melayani saudara-saudari dengan segenap hati. Kita harus menahan penderitaan sekarang, kerana kerajaan surga akan menjadi milik kita. Semasa kita menjalani jalan iman, kita mungkin menghadapi saat-saat yang sukar dan menyakitkan. Namun, detik ini hanya sementara dan sekejap. Memandangkan kerajaan surga, tempat kehidupan kekal, kegembiraan, kasih, dan kebahagiaan berlimpahan akan menjadi milik kita. Kita dapat menahan penderitaan sekarang dengan kesanggupan hati.